Jom belajar buka akaun Shopee. Pertama, masuk web Shopee Malaysia. Kedua, tutup pop-up window yang keluar. Ketiga, klik sign up. Keempat, masukkan nombor telefon anda. Kelima, type kod yang tertera tu. Keenam, klik dekat send verification code. Tunggu nombor verifikasi ni sampai dekat telefon tadi. Typekan nombor verifikasi yang dapat dekat dalam telefon tadi. Typekan username yang sesuai untuk akaun anda ini. 9. Typekan password. 10. Typekan lagi password untuk pengesahan. Ke-11, klik sign up. Okey, anda telah berjaya buka akaun Shopee. Terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe Yamo Channel.